Welcome back to my YouTube channel, World of Fun and You. Hello, apa ini nama kita video le kunyu unde korek kaitin eshale kunyu video ni le. Le hi parne. Hi. Apa ini nama kita orang mal le puanam. Orang kat kiri ni tu, nama kita amala betul mana. Bella kasih sahaja kuri tu, mal le puanam tu kupi mau kan? Apa nama kita video le tu? Mendek chicken ni macam ni, orang yang hari orang. Hi. Puri behalan, ni entah ni ni mungkin saya kan, mungkin cari dia. Ini kerja banyak yang macam ni, dah habis nanti. Car start agan apa yang ada? Untuk pulang na. Tiada, apabila traffic jam ada, itu adalah kereta yang akan kita kunjungi. Kita akan melihat apa yang kita akan lihat. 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 Saya karnu benda ni dera titi ni, mana ni blok kan? Nampol ni orang kita ni, sahaja ni kita toki kan, ni awer ini buat macam ni. Ibu deh, ane dairy products sekeliru, pina baru side lungguh diinde. Pini ane orang side itu nengke kane ceram. Pini ibu deh itu nengke pista, cashew nut, badam oke inde. Apa kunjungnya, nengke badam word citerna irno. Pini ibu deh itu nengke chocolates, anginnya allah sahanya allah keri ane tuhunu. Kurang lagi item chocolates ana irkinada. Ii bagin kita ingres caya chocolates kerakatukanganan. Ni benda amak korea item sonda. Aden dekay anu orang ni parain ini kariya. Pida ana, nama kita chocolates ni kariya. Side vegetables um, per side fruits um ana. Ini side donuts ana. Apa itu, nama le word cutenda irno. Ini Arabian sweets akenda irno kore. Ini ada stationery items ke ala tu, deh. Ada popi cakenda. Ini side lana stationery items. Apa ni? First craft magali kan boi dem. Kacih paint takanoki. Ini cici, awalnya file noku irno. அம்மாமாரக்கு இயும் ரேரியிலாயிருந்து அவரு கிச்சன்லோட்ட எம்மக்கு பாத்ருக்க வேடுக்கேன். இன்னி இவ்வட பிஜா கட்டிருக்கும். பிஜா கொஞ்சு கொஞ்சு இன்னம்மல செக்கன் ப்லோர் ஓட்டு போவானே.